melalui Pelan Anti Rasuah Nasional NACP 2019-2023, pelbagai usaha pemantapan governance, integriti dan juga anti rasuah dalam perusahaan pentadbiran kerajaan dilaksanakan dalam pelbagai platform dan juga kaedah bagi meningkatkan kecekapan dan juga ketelusan pentadbiran kerajaan termasuklah dalam meningkatkan kewibawaan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Kerajaan memperkenalkan pelbagai inisiatif bagi menambah baik fungsi perundangan melibatkan bidang kuasa SPRM termasuk beberapa peruntukan baru di bawah Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia 2009 Akta 694. Dan SPRM melalui pelan NACP 2019-2023 juga menerajui 11 inisiatif serta menjadi agensi sokongan bagi 22 inisiatif yang lain dalam pelan tersebut termasuklah inisiatif untuk sama-sama memperkasakan SPRM. Dan di dalam memperkukuhkan agensi penguatkuasa undang-undang, NACP 2019-2023 ini telah pun menggariskan inisiatif untuk memperkasakan SPRM termasuklah khususnya dalam pelantikan Ketua Pesuruhjaya, peruntukan kewangan, jawatankuasa pemantau, penubuhan Suruhanjaya Perkhidmatan dan juga tenaga kerja. Terima kasih. Silakan, mau pula. Tuan Sri Yang Pertua, saya tak ada masalah tentang NACP dan apapun langkah-langkah kerajaan untuk memerangi isu rasuah ini. Cuma baru-baru ini kita dikejutkan dengan isu Ketua Pesuruhjaya SPRM. Ini bukan isu peribadi, tapi isu jawatan itu. Dan saya ingin mendengar apakah langkah-langkah yang diambil secara proaktif oleh pihak kerajaan terhadap laporan itu. Tuan Sri Pertua, dalam select committee yang ditubuhkan oleh Parlimen, Tan Sri ada menyebut dan memberikan pandangan supaya select committee itu di antaranya boleh memanggil menteri ataupun penjawab-jawab awam yang kita rasakan perlu tetapi memerlukan kepada pindaan kepada peraturan mesyuarat. Di Amerika dan negara maju yang lain, ada satu kaedah yang namakan impeachment. Presiden Amerika pernah dipanggil before this committee di atas kesalahan yang dianggap memalukan negara. So, soalan saya, adakah pihak JPM bersedia untuk mewujudkan badan seperti ini yang lebih bersifat proaktif? Kerana bila kesalahan itu walaupun belum disabitkan melibatkan penjawat awam seperti Ketua Pesuruhjaya, seperti IGP, dia perlu kepada suatu badan yang berautoriti dan punya kuasa di bawah Parlimen untuk kita panggil mereka ini. Sebab itu penting untuk kerajaan membuat inisiatif melalui speaker yang boleh kita pinda beberapa peraturan mesyuarat untuk memperkasa select committee yang ditubuhkan. Saya difahamkan Dewan Negara telah ada select committee tapi Dewan Rakyat masih belum ada lagi select committee on integrity. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Berkenaan dengan laporan berkaitan dengan Ketua Pesuruhjaya SPR. Jadi untuk makluman Yang Berhormat, kita telah pun mendapat laporan daripada siasatan pun telah pun dijalankan berkenaan dengan peraturan dan juga undang-undang pemilikan saham oleh Suruhanjaya Security berkenaan dengan kes KPSPRM dan juga siasatan telah selesai dan juga Suruhanjaya Komiti telah pun mendapati tiada kesalahan yang dibuat berkenaan dengan KPSPRM berkenaan dengan saham yang didaftarkan atas beliau pada tahun 2015 dan juga 2016 berdasarkan pada semua dokumen semasa kesiasatan. Begitu juga dengan pihak PDRM. Pihak PDRM pula dipahamkan sedang menjalankan siasatan sebagaimana jawapan yang telah pun diberikan oleh Menteri Dalam Negeri pada 7 Mac 2022. Jadi untuk makluman Yang Berhormat juga, kita telah pun di bawah SPRM telah ada 5 jawatankuasa dan termasuk untuk makluman Yang Berhormat daripada 2009 lagi Suruhanjaya SPRM telah pun dipantau oleh 5 panel bebas itu Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah, Jawatankuasa Khas Mengenai Rasuah, Jawatankuasa Aduan, Jawatankuasa Aduan JKA dan juga Panel Penerlindungan dan Pencegahan Rasuah PPPR dan juga Panel Penilaian Operasi. Dan kita melihat bahawa setiap jawatankuasa ini mempunyai terma rujukan masing-masing yang
berfungsi sebagai mekanisme semak dan juga imbang terhadap penunaian fungsi Suruhanjaya itu. Selain daripada siasatan oleh pihak SC dan juga PDRM, kes Tan Sri Azam juga dibincangkan dalam mesyuarat Lembaga Penasihat Pencegahan Rasuah dan jawatankuasa aduan yang mempunyai kuasa untuk memantau dan juga beri pandangan serta cadangan tentang siasatan yang dijalankan. Walau bagaimanapun, tentang cadangan daripada Yang Berhormat berkenaan dengan badan yang ditubuhkan itu akan kita beri maklum balas tentang perkara itu. Terima kasih.